Rasulullah, ya azimal jah, alaika salawatullah. Abdun bil bab, yartaji lathmal a'tab. Jud bil jawab, marhaban qad qabbalna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, saya ucapkan kepada yang baru masuk, yang baru sempat buka Facebook hari ini, terus bersama dengan saya insyaAllah. Okay, baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Kita berpeluang lagi untuk bersama-sama dengan saya hari ini, tengah hari ini, insyaAllah sekejap je. Kita ada Puan Azamimah Muhammad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Apa khabar yang baru masuk? Salam salam Jumaat daripada saya. 25 Ramadan dan habis dah puasa kan. Tengah buat apa tu tuan-tuan kat rumah hari ni? Kan hari Jumaat ni ke dah start buat kuih raya dah? Kan? Ada orang hari ni dah start buat kuih raya dah. Biarlah raya PKP pun sebenarnya kita nak hidup kan suasana hari raya tu, buat juga kuih sikit-sikit kan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puan Arlia selamat. Share dulu, boleh share dulu sama-sama. Kita ajak sama-sama mengaji. InsyaAllah sekejap je, sementara tunggu zuhur, sementara yang cik suami pergi solat Jumaat, kita dekat rumah, kita mengaji sama-sama, boleh? Okay, share dulu. Sebelum tu jom kita istighfar sama-sama, boleh? Boleh ke boleh? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa
هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه توبة عبد الظالمين لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبد الظالمين لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. Okay, baik. Selamat datang. Saya ucapkan kepada yang baru sempat nak join sementara tengah hari ni kan, tunggu Zuhur insyaAllah. Jadi yang baru bersama dengan saya sekarang ni, boleh bantu saya tulis di ruangan komen sama ada suara dan video saya jelas ke jelas. Saya harap jelas lah. Okay, kalau ada yang tak clear, boleh bagi tahu di ruangan komen ya. Bantu saya insyaAllah. Kita cuba yang terbaik. Okay, boleh share dulu. Kalau dah komen jelas, boleh share dulu. Kita ajak sama-sama mengaji sekejap je insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada dengan kita sekarang ni Puan Zainab Abu Bakar, Puan Azida Rahman dan Puan Haslina Muhammad Noor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik. Apa khabar tuan-puan? Saya harap semoga dalam keadaan sihat, sejahtera. Sementara ada apa ni, kenalan-kenalan kita yang mungkin sedang diuji dengan apa ni, dengan COVID-19. Kita kat rumah masih sihat walafiat. Saya harap semoga semuanya selamat, sihat kan. Sama-sama kita jaga kesihatan, jaga pemakanan, jaga kalau keluar tu jaga SOP kan. Okey. Jadi hari ni insyaAllah saya akan sambung yang semalam. Muka surat 9. Muka surat 9 ayat 58. Okey, boleh? Dah bersedia ke? Okey, puan ada yang bertanya, siaran ni hari apa dan pukul berapa? InsyaAllah kita akan bersiaran pada hari Isnin, Khamis dan Jumaat pukul 1 tengah hari. Kita akan live pukul 1 tengah hari. Okey, alhamdulillah suara jelas, gambar jelas, okey. Esok tak adalah, esok Sabtu. Esok Sabtu tak adalah. InsyaAllah. Kemungkinan kita akan jumpa selepas raya. Okey kan? Boleh? Okey, dah bersedia? Boleh buka Quran? Buka surat 9. Surah Al-Baqarah lagi. Kita masih dalam surah Al-Baqarah. Okey. Boleh? Eh? Kita mula dengan surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman
Bismillahirrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. Okay, sama-sama share dulu biar orang kenal apa ni Azdan Quran Center, biar orang kenal juga House Cosmetic, kan? Sama-sama kita share. Kita ajak lagi ramai untuk mengaji, insyaAllah. Boleh? Saya harap tengah hari ni, saya mengaji tengah hari ni kering tekak sikit. Saya harap semuanya bertenaga lah. Okey, boleh ya? Kita mula. Muka surat 9, ayat 58. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَدَخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فدع لنا ربك وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَكِسَّائِهَا وَفُومِهَا وَكِسَّائِهَا وَفُومِهَا
لحومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Waalaikumsalam warahmatullahi ya Allah dan ada lagi yang baru masuk ni, boleh sempat lagi untuk share, kita ngaji banyak lagi insyaAllah. Boleh, kita baru habis satu muka surat, kita akan masuk ke muka surat 10. Boleh share lagi, kita mengaji sama-sama tengah hari ni, hari Jumaat, besar pahala dan puasa 10 hari terakhir insyaAllah. Kita kumpul peluang sama-sama, boleh share lagi. Lepas semalam ada lagi ke? InsyaAllah ada. Okey, seterusnya muka surat 10 ya, ayat 62. Innallazina amanu wallazina hadu wan-nasara was-sabiin وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَنْ تَذْبَحُوا بَقَرَةً
Qala a'udhu billahi an akuna minal jahili. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wa la bikrun awanun bayna dhalik. Fa'alu ma tu'marun. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Okey, ada yang tak cukup nafas saya baca ayat ni. Kita ulang lagi sekali insya-Allah. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Okey, sambung ke surat sebelah. Muka surat 11. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagi baru masuk, selamat datang. Saya ucapkan insya-Allah sama-sama ya. Ayat 70. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha 'alaina wa inna insha'a Allahu lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tusirul arda wa la tasqil hars. Musallamatul la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil-haqq. Fadabahuha wa ma kadu yaf'alun. Sambung. Wa idh qataltum nafsan fadda'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة
كلما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون لين sangkut sangkut ke لين saya sangkut ke Okay, boleh kita teruskan? Ha, InsyaAllah lah kita tunggu ke surat je. Ha, okay. Sikit je lagi boleh eh. Selamat datang. Bagi saya ucapkan bagi yang baru masuk. Ha, ajak ramai-ramai mengaji boleh. Okay, ayat 77. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون sangkut dia Okay, dah jelas. Kita ulang balik ayat 80 boleh? Tadi terputus sejak internet.
Ulang balik ayat 80 ya. وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ بَلَى مَنْ كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هم فيها خالدون وإذ أخذ Okay. Tadi internet terputus. Sekejap ya. Okey, saya ulang balik ayat tadi, ayat terakhir. Ayat terakhir insyaAllah saya ulang lagi sekali sebab tadi terputus. Saya ulang lagi sekali ayat terakhir. Jom sama-sama. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Alhamdulillah selesai. Saya minta maaf banyak-banyak hari ni internet sangkut. Okey, tapi alhamdulillah kita dapat selesaikan ya sampai muka surat 12 ayat 83. Masya-Allah, alhamdulillah. Okey. Jadi, sempena 25 Ramadan ni kita dah nak masuk raya. Lagi 5 hari je berpuasa, betul? Okey. Lagi 5 hari je berpuasa. Jadi saya nak maklumkan lagi sini. House Cosmetic ada buat program giveaway. Dia nak bagi hadiah kepada yang bertuah sahaja. Dia nak bagi lipstick. Lipstick yang nama dia Matte Velvet Lipstick yang ada SPF 35. Ni saya pun jarang dengar ni. Saya jarang dengar SPF 35 ni ada pada lipstick special. House Cosmetic ni nak bagi percuma sahaja kepada yang bertuah. Dan satu lagi, House Cosmetic akan taja yang bertuah tu, House Cosmetic akan taja sebulan pengajian percuma. Belajar mengaji dengan Azdan, join kelas kita, insyaAllah akan dapat ikuti secara percuma untuk bulan pertama. Jadi tuan-puan nak jadi yang bertuah itu, boleh tekan link yang disediakan. Tekan link, si borang apa yang diminta tu isi je, insyaAllah
apa kepada pemenang, pastor Smithy akan hubungi tak lama lagi, boleh? Masa ni lah kita nak cantik-cantik, nak raya dan ni kan. Rebut peluang sama-sama, insyaAllah. Okey. Jadi saya rasa setakat itu sahaja untuk hari ni. Kita jumpa lagi di lain waktu. Kita tutup pengajian kita pada tengah hari ni dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Insyaallah kita jumpa lagi di lain waktu. Jangan lupa giveaway tadi. Assalamualaikum. Al-Jah, alaika salawatullah.